Bukan sahaja menghalang lalu lintas, seorang penunggang motosikal agak samseng bertindak menghentak cermin sebuah kereta sehingga retak kerana dikatakan tidak berpuas hati apabila pemandu kereta berkenaan membunyikan horn. Malah tindakan samseng penunggang motosikal itu berjaya dirakam pemandu kereta berkenaan menggunakan kamera dashcam dan tular di laman Facebook sejak Rabu. Menerusi rakaman video berdurasi 3 minit itu, kelihatan lelaki berkenaan bersama seorang lagi rakannya yang menaiki motosikal lain sedang berbual sambil menunggang. Ketua Polis Daerah Serdang Assistant Commissioner Ismadi Burhan berkata kejadian berlaku di Jalan Kasturi Seksyen 12 Taman Bukit Serdang kira-kira jam 5.30 petang Selasa. Susulan kejadian itu, pengadu membuat laporan polis dan kes disiasat mengikut Seksyen 427 Palang 506 Kanun Kesesaan.